Antara fokus negeri di bawah bayu petang ini, bakal jemaah haji Sabah perlu bersedia dalam semua aspek sepanjang mengerjakan ibadah. Perinciannya langsung bersama Suaran Shah di Kota Kinabalu. Silakan. Ya, Tok. Bakal jemaah haji di negeri ini perlu bersedia dalam semua aspek, terutamanya kesihatan mental, fizikal serta kerohanian sepanjang mengerjakan ibadah. Ini kerana keadaan di Tanah Suci pastinya akan sesak dan mencabar yang menuntut setiap jemaah bersabar dan bertoleransi. Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Johar Datu Mahirudin berkata, jemputan menunaikan haji sesuatu yang sangat istimewa dan tidak patut disia-siakan dengan perkara yang tidak berfaedah atau yang boleh menjejaskan ibadah masing-masing. Beliau berharap bakal jemaah haji bersungguh-sungguh dalam melaksanakan kesemua rukun dan wajib haji seperti yang dipelajari semasa kursus anjuran tabung haji TH. Umat Islam di negeri ini harus bersyukur kerana TH sentiasa mengambil berat akan kebajikan bakal jemaah haji dengan penganjuran pelbagai kursus serta penyediaan perkhidmatan dan kemudahan infrastruktur yang cukup baik bermula di tanah air sehinggalah ke tanah suci. Tun Johar berucap meraihkan keberangkatan kumpulan pertama 134 bakal jemaah haji Sabah di Pusat Convention Antarabangsa SICC Kota Kinabalu. Kumpulan ini merupakan sebahagian daripada keseluruhan 940 jemaah dari Sabah yang akan menunaikan haji bagi musim haji 1445 Hijrah 2024 Masihi. Berucap dalam majlis sama menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Senator Datuk Muhammad Naim Mokhtar turut menasihati setiap jemaah mematuhi segala arahan daripada pihak berkuasa Arab Saudi maupun peraturan TH. Ia bagi menjamin keselamatan jemaah serta melancarkan lagi proses mengerjakan haji. Dalam masa sama pengurusan TH juga sentiasa berusaha memantapkan perkhidmatan agar terus dapat memberikan keselesaan kepada semua pihak. Sementara itu, 134 bakal jemaah haji pertama dari Sabah berlepas ke Tanah Suci dari lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu malam tadi. Merasa terharu dengan bersyukur sebab dapat jadi jemaah haji lah tahun ini, tidak expect sebab still muda juga yang kena panggil. Jadi rasa tu bersyukurlah. Semoga semua jemaah mendapat haji yang mabrur insyaAllah, diberi kesihatan dan semua sebab kembali dengan selamat dan pergi dengan selamat insyaAllah. Setakat ini hampir 23,000 jemaah haji negara sudah berada di Mekah dan Madinah. Jumlah itu sebahagian daripada 31,600 jemaah haji yang akan menunaikan rukun Islam kelima tahun ini. Tahun ini terdapat 100 penerbangan sewaan khas bagi membawa bakal jemaah haji seluruh negara ke Tanah Suci Mekah. Ketua Staf Bahagian Operasi Darat Eastern Sabah Security Command ESCOM, Datu M. Chandra meninggal dunia awal pagi tadi. Pesuruhjaya Polis Sabah Datu Jaute Dikun ketika dihubungi mengesahkan perkara berkenaan. Jasad mendiang dibawa ke Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah Likas dan seterusnya ke Jabatan Forensik Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu untuk bedah siasat bagi mengetahui punca kematian. Datuk Jauhti dan seluruh warga PDRM Sabah merakamkan takziah kepada keluarga mendiang. Mendiang Datuk M. Chandra mula menyertai PDRM pada 1994, pernah bertugas sebagai Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu antara 2014 hingga 2018. Mendiang meninggalkan seorang isteri serta dua anak. Semalam kami kongsikan kejayaan seorang perokok Tegar, Adi Zaini, berhenti merokok selepas hampir 20 tahun ketagihan rokok. Ikuti siri kedua laporan khas sempena Hari Tanpa Tembakau 2024 bersama wartawan Sahira Semain memaparkan penggunaan rokok elektronik yang semakin menggusarkan. Tinjauan Kesihatan dan Morbiditi Kebangsaan NHMS 2019 mendapati 21.2% penduduk Malaysia dewasa adalah perokok.
di sini walaupun nilainya peratusan itu tidaklah setinggi 21.1%, tetapi dia agak menggusarkan kita kerana kanak-kanak ya di bawah 18 tahun sepatutnya tidak boleh merokok. 300,000 remaja adalah perokok. Itu dapatan tinjauan kesihatan morbiditi kebangsaan 2022 yang dikhaskan untuk remaja. Saringan kesihatan oral tanpa asap rokok pula mendapati 3.7% daripada 1.9 juta pelajar sekolah menengah menghisap rokok. Bukan itu saja, 0.04% daripada 2.5 juta murid sekolah rendah turut merokok. NHMS 2022 melibatkan tinjauan kesihatan remaja pula menunjukkan pengguna rokok elektronik atau e-cigarette dalam kalangan remaja berusia 13 hingga 17 tahun meningkat kepada 14.9%. Ini melibatkan 301,109 orang bagi tempoh 5 tahun ini berbanding 9.8% atau 211,084 orang tempoh sebelumnya. Industri nampak perkara ini dan terbukti betul benar, iaitu remaja kita menggunakan e-cigarette vaping lebih daripada adult. Jadi mereka menjadi sasaran taktik industri. Ya. Dan ini belum lagi dikira kanak-kanak yang terdedah dengan passive smokers. Perkembangan ini pasti menggusarkan ramai pihak, khususnya ibu bapa dan pihak berwajib, kerana penggunaan rokok elektronik seolah sukar dikawal. Justru pendekatan drastik perlu diambil bagi mengekang golongan remaja dan kanak-kanak terdedah kepada tabiat merokok, terutama rokok elektronik yang semakin berleluasa. Walaupun kesan negatif rokok elektronik masih di peringkat kajian, namun peningkatan jumlah remaja dan kanak-kanak dengan rokok elektronik wajar diberi perhatian. Ia sejajar tema sambutan Hari Tanpa Tembakau 2024, lindungi kanak-kanak daripada industri tembakau. Tidak dinafikan, industri tembakau memberi manfaat cukup besar kepada ekonomi dan sosial negara, dan penanaman tembakau menyumbang kepada ekonomi bagi sebahagian petani. Namun dari sisi lain, asap rokok berpotensi menyumbang satu daripada 10 kematian selain penyebab penyakit kronik, paru-paru, jantung dan bara. Justru renung-renungkan, sayangi diri anda. Sahira Samain, RTM. Setakat ini perkongsian dari negeri di bawah bayu. Terus ikuti lebih banyak perkembangan semasa dalam negara bersama Otto. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Silakan Otto. Terima kasih, siaran langsung dari Sabah.